Oh, jangan si tak sihat kena makan ubat. Nah, macam Bella, Bella makan dian vitamin selalu. Ha, okey untuk ni sekali lagi untuk malam ni lebih gigi, okey. Ni muka Bella tanpa makeup. Cik tengok betul-betul eh. Muka Bella tanpa makeup, Bella hanya makan dalaman punya suplemen dian sahaja. Okay. Okey, ni dia dian vitamin suplemen favorite Bella. Okey, dia macam apa ni? Coklat. Weh, kunyah lagu tu senang kita pun tak gaduh nak ambil, nak mancur, nak shake lah apa segala benda. Okey, yang ni macam bentuk coklat saja. Makan. Sedap, masam-masam manis semua dia rasa. Okey, dian vitamin. Sehari 2 biji sahaja. Okay, kalau nak siapa yang ada resedung banyak. Okay, ni muka Bella tanpa makeup. Tu dia Bella tunjuk. Kita jangan sensor-sensor. Ya, kulit memang flawless gila abang. Ha? Okay, alhamdulillah daripada Bella punya dulu. Okay, ni muka Bella dulu. Cia tengok betul-betul. Hampa tengok Allah Akbar. Okay, ni muka. Okay, ni muka natural Bella sekarang ni. No makeup. Okay, yang ni pun tak pakai makeup. So, hampa tengok tu. Allah. Time ni kita dah lah makeup orang. Nak jumpa orang malu lah. Tak sanggah tu. Ha, tu dia tu. Hampa tengok tu. Tambah-tambah tang dagu. Ha, lah. Alhamdulillah tak ada. Hai. Sebab tu dia ni dia bertindak. Okay tu tengok tu Bella punya skin, Masya Allah. Okay, so dia ni alhamdulillah dia bukan takat untuk okay skincare pun kita kena praktikan, kena pakai, dan juga untuk dalaman kena pakai. Okay, yang ni dia resedung sangat-sangat membantu. Cuh, tengok Bella punya resedung tu. Allah ni. Ha, ambil kat hang tu muka Bella nampak tak? Tu. Okay, Bella jenis muka sensitif. Sangat-sangat sensitif. Okay. Ya, Bella tu jerawat gunung ganang penuh tu. Nampak tu? Okay. Ya, dia RM50 je sebotol. Okay, ni lagi muka Bella. Nampak tak? Allahuakbar. Nampak? Percaya tak? This is me. Okay, me. Okay, Bella posing macam tu. Boleh? Ha, nampak? Ha, tu. Ni Bella dulu, okey? Tu, ni dia Bella. Tak mohong. Ha, ni Bella dulu. Sangat. Okey, ni Bella bermakeup dah. Okey, ni Bella dulu. Tu Bella. Ni. Ha, ni Bella, Cik Bella. Bella, Cik Bella. Okey, Bella buatlah ni ah. Hmm. Ya, alhamdulillah muka okey. Okay. Ha, tu muka Cik Bella dulu. Ya, ha, mai ni Bella nak tunjuk ni bermakeup. Okey, ni muka bermakeup dah. Okey. Ni dia muka Bella bermakeup. Okey, Bella dah cover Bella punya paut-paut jerawat tu, still nampak gunung ganang, okey. Ha, ni nampak gunung ganang. Bella ni Bella nak share ni dekat hangpa ni. Ikut suka hangpa, kalau pun nak ikut-ikut, kalau pun tak mau ikut pun tak ada masalah. Ha, ni Bella punya muka dulu. Ni dah bermakeup tau. Okay, gunung ganang Bella masih banyak. Ha, tu dia. Hai Cik Bella. Hai. Okay, ni muka Bella bermakeup. Nampak tak? Ha, nampak tak Bella punya gunung ganang tu tak boleh cover. Ya, kalau jeragat apa boleh cover. Kalau gunung ganang duduk kat muka memang tak boleh cover. Ha, hang pakai pil lah 360 yang 80 darjah pun memang tak cover. Ni muka Bella, ya. Yeah. Okay, yang ni dah cover dengan foundation bagai. Itu sahaja.